Hai semua, apa khabar? Kembali bersama saya dalam siri chart analysis ya. Okey, bersama kita ada AUD USD. Nak share sikit lah entry. So, kenapa entry sini? Kita lihat lah. Dekat sini kita ada drop base drop. Tapi dalam drop base drop ni dia ada MPL lah. Kalau you ni sekarang time frame H1, kalau you zoom in dekat-dekat sikit, dia actually ada mini, ada kecil punya KML dekat sini, KM level semua. So kalau you actually marking betul-betul, dia memang main betul-betul dekat shadow BE merah-merah ni lah. So is tempat MPL ni memang cantik, dia ada BE merah-merah semua, tapi cuma dia tak kukuh sebab belakang ni dia tak ada support lah. So I think the problem is that lah. Itu pasal dia tak pergi jauh lah. Tapi kalau you boleh dapat dekat sini pucuk pun, you kalau stop loss pun dalam tak sampai 10 pip. Dan kalau you tutup awal dalam 40 lebih pip lah, boleh dapat dalam 40 lebih pip, which is okay lah, quite good lah. Tapi kalau you hold memang you kena lipat lah. Kalau you hold lama, dia memang kena lipat. So kalau kita nak analisis sikit kan, okay, entry kita dah jumpa dekat sini, dia ada BE merah-merah H1. Okay, dia ada BE merah-merah H1. Okay, cuma masalah dia dekat belakang-belakang ni, dia tak ada support lah kan. So sebab I rasa sebab ni dia tak kukuh lah. So dia tak ada support. And then belakang ni pun dia kacau pilau lah. Dia tak ada, dia cuma ada satu resistance yang sama baris kat sini. And then belakang-belakang pun tak ada tempat yang cantik lah. So kalau tak silap, yang tempat yang consider cantik is somewhere around this area lah. Kalau yang tempat yang ada support dekat sini lah. Tapi kalau tengok belakang pun tak ada apa-apa yang handsome juga. So kalau kita marking sini, kalau kita nak try cari entry dekat sini, boleh dapat sini juga, tapi pun tak jauh jugalah, pun boleh scalp dalam 24 pip. Cuma dekat sini tak tahulah dia react dekat mana. Mungkin dia react dekat support yang ni. So kita try tengok, kalau support yang ni boleh tak kena juga, tak sampai juga. So yang ini tak tahu dia react dekat mana. Mungkin KML dekat level KML ni pun consider KML juga ni, high low, high, lepas tu dia buat low. Tapi dalam ni tak ada benda lah. So biasanya kalau jumpa macam ni pun tak masuk lah, unless kalau kita try zoom in, kita tengok dia ada king ke apa. Mungkin dalam M30. M30 okay. Kalau kita pergi M30, kita boleh jumpa king lah, drop base drop dekat sini ada king double maru. So kalau kita marking dia punya open price king, mungkin boleh dapat entry sini lah. Tapi kalau kita chase pakai H1 tadi, kita tak nampak apa-apa kan. Kita kena drop M30 baru nampak. Kalau M15 ada apa-apa tak, sama lagi, masih ada king lagi dodgy. And then kalau okay, kalau M5 kita boleh jumpa drop base drop lah. Dia ada supply zone sini lah. So kalau yang rasa macam nak entry, boleh try sini lah. Tapi biasanya kita pakai H1 tak nampak apa-apa, kita pun skip kan, tak nampak. So kalau entry sini just based on ada resistance dekat sini, so dia dah jadi QML lah. So kalau kita based on resistance yang ni, dia dah buat KML high, low, lepas tu dia buat high, lepas tu dia buat low. So kalau kita tengok H4, dia dah consider KML lah, tapi dia tak jelas lah. Dia boleh lah kalau kita tengok H4 nampak jelas lah, dia high, low, low. So dia dah buat KML. So kita kalau based on ni entry, dia tak kukuh lah, sebab belakang-belakang semua tak ada apa-apa. Belakang ni memang langsung tak ada apa. Yang paling dekat punya history pun kita boleh nampak is resistance ni sajalah. So tak cantik sangat. Tapi kalau scalping pun boleh dapat lah dalam 40 lebih pip macam tu lah. 40 lebih pip. Kalau entry atas lagi sini pun based on QML saja. Based on resistance yang sini. Then sama juga, dia tak ada support, tak ada apa-apa semua kat sini. Tapi kalau entry pun boleh dapat dalam 70 lebih pip lah, which is okay lah, boleh scalping 70 lebih pip, just based on resistance ni KML level ni, high, low, high. Lepas tu dekat sini dalam ni ada king lah, M15. Ada king M30 pun jumpa, M15 pun jumpa. And then last paling penting, M5 ada drop base drop. So M5 ada drop base drop, so lebih kukuh lah kalau nak masuk.
So kalau kita tengok lagi sekali, sebab nak tahu lain kali kalau benda-benda ni kita boleh masuk is, okay, kalau you tengok macam ni je naked je, banyaklah king kan, banyak king kan, sini ada king, consider king, ni king, ni king, ni king, ni king, tapi kalau kita dah drop M5, okay, sama jugalah, sini ada, sini kalau you entry sini pun tak pun kena stop loss ataupun floating lah, sebab sini pun ada drop base drop. So macam mana kan kita nak tahu whether drop base drop ni kuat atau valid ke tak valid, kita based on tadi kita marking sajalah, kita marking resistance yang paling dekat lah. Sebab kalau you marking yang tadi yang ni kan, yang drop base drop dekat sini dia tak ada apa-apa, dia tak ada resistance semua, tapi yang lagi cantik yang dekat atas ni yang ada resistance. So kalau H1 nampaklah resistance paling dekat is here. Yang ni tak ada apa-apa tadi yang kita marking. So yang atas lagi ada pun ada drop base drop. So yang ni selari dengan sebaris dengan QM level ni ataupun resistance. Ni high, low, high, low, low. So yang ni mungkin akan lagi inilah, win rate akan, chances akan lagi tinggi lah. Ini pun dia dah cocok sampai lebih lah. So dia tak ngam-ngam 100, tak ngam-ngam sniper entry, tapi dia pun floating tak sampai 10 pip. So which is very good lah. Kalau you masuk satu lot pun you tak sampai 100, you risk 100 sajalah, 10 pip. Tapi dia so far dah drop dalam 70 lebih pip. So you boleh dapat dalam $700 lah. So ini pun sama, even though dia dah break lower low, tapi tengok price dia terus lipat jugalah. So sama jugalah, tak boleh hold kan. Benda-benda ni dia tak boleh hold. So kalau dia dah naik sampai sini, yang kalau kita entry sini pun fail juga. Sebab ni macam KMTR kan, low high, low low, dia buat low low, lepas tu dia naik balik, lepas tu dia ada buat base. So dekat sini actually kalau kita entry pun kita kena lipat juga. Dapatlah kita, kalau hold lah, hold dapat, lipat lah. Kalau asal biru close, dia naik balik, dia turun sampai sini pun dapat dalam 30 lebih 40 pip lah. So last mana dia pergi. Kalau tengok macam ni saja dia naik sini, kita pun tak pastilah mana dia pergi kan. Sebab kalau nak tengok ada apa-apa structure yang kukuh dekat sini pun tak jumpa apa-apa. Semua ada, takkan buta-buta kita nak masuk. Sekarang kita senang lah tengok kan, sebab dia dah jalan, kita nampak lah. So dia pergi mana, tak ada apa-apa lah, tak ada apa-apa yang kukuh. Kalau you nak try nak cakap ni sajalah, ada resistance saja kat sini. So kalau tengok belakang-belakang pun tak ada apa-apa. Adalah beberapa resistance kat sini saja. Kalau tengok H4 tak ada juga apa-apa pun. Okay, kalau kita try clear dulu. Okay, dia mana dia melantun dekat sini kan. Kalau tengok H4 pun nothing much kan. Sebab memang tak ada apa-apa lah, cuma based on ni sajalah. So kalau you ambil support sini pun you floating jugalah. Tapi kalau kita try entry dekat support ni, tapi kita buat stop loss besar sikit, kita marking terus supply zone ni pun kena stop loss lah. Kalau you supply zone dia letak ngam-ngam kan. So yang ni tak tahulah setup apa, cuma dia nak cocok atas nak. Ni pun ngam-ngam sajalah. Dia ngam, kalau you entry based on that one, tapi you stop loss letak tinggi sikit, mungkin dalam 15 pip. 15 pip you save lah. Then dia terjun sampai 100 lebih, which is very good lah. Tapi mana kita nampak masa tu, it's just based on support. Kalau kita masuk macam ni pun just based on this support, and then of course supply zone lah. Kita marking supply zone saja. Drop base drop, just based on entry macam ni. Belakang kita ada apa, kita ada support, low high, low low. Dia tak buat high high, sikit je lah high high. Dia macam QMTR, lebih kurang macam QMTR. Dan belakang tak ada yang solid lah. Belakang cuma ada resistance, tapi tak sama baris pun, dia buka SSR lah. Tapi kalau entry and then stop loss you letak 15 pip ke apa, 20 pip, 15 pip, 20 pip, mungkin masih safe lagi lah. You boleh dapat lah 120 lebih pip, which is very good lah. So last mana dia pergi sampai pucuk ni. So kalau kita nak tengok lagi, atas ni pun tak ada apa-apa yang solid lah. So kalau you nak marking sampai atas ni pun tak ada benda yang solid nak entry. Cuma tak tahulah, sampai resistance saja. Resistance saja pun dia dah melantun lah. Sama juga stop loss dalam 10 pip, 12 pip, and then dia pun terjun dalam
140 lebih pip lah. So resistant ni kadang-kadang pun boleh main jugalah. Tak semestinya dia akan buat fake out. Confirm buat fake out, dia mungkin akan melantun dulu. Sebab kita selalu kalau nampak resistant macam ni, kita takkan entry. So nampak gayanya dia pun akan melantun jugalah. Tapi lepas tu time dia naik balik tu memang dia tak pandang belakang lah. Dia terus break lah. So time lepas dia break tu, dia ni tempat dah jadi macam tempat kawasan penting lah. Sebab kalau tengok price pun dia main dekat sini. Dia dah break resistant ni lah. So tempat ni dah jadi tempat tempat key level lah. Tempat main-main dia semua lah. Cuma yang buy ni saya tak erti sangat, tak tahu mana dia melantun. Mungkin dia just based on, nak cakap supply zone bukan supply zone juga, based on king ni je lah. Tapi tak tahulah belakang ada apa, saya pun tak faham sangat. Untuk bab sell sajalah, bab buy ni tak berapa ni lah. Sebab otak pun dah terbalik kan. So tak faham lah. So I think that's it untuk AUD USD ni. Memula entry based on ni pun boleh jadi sikit juga, dapat juga sikit-sikit. So ini ialah consider MPL lah. Sebab kalau tengok H4, dia memang BE merah-merah lah. So kalau H4 dia BE merah-merah, you marking sini, you pun boleh dapat sini pucuk. Just based on BE merah-merah saja. Okay, ni BE merah, dia merah, lepas tu dia merah lagi, shadow dia cucuk atas, dia terjun. So kenapa dia tak pergi jauh, I rasa from my opinion, I rasa sebab dia belakang tak ada benda yang solid lah. Dia tak ada SSR, dia cuma ada resistance, dia tak ada benda yang solid. And then okay, kita tengok bab fake out lah. Bab fake out pun tak ada fake out yang clear punya. Dia just tengah buat high low, high high, high low, high high, high low, high high, high low lah. Dia tengah naik uptrend lah. Cuma dekat sini dia buat confuse sikit lah. Dia buat high low, high high, low low, tapi dia pergi break atas pula. So dia dah umpama buat diamond lah. Cuma belakang ni kita tak tahu nak entry mana. Sebab kalau kita based on sini saja pun dia dah makan dah. Dia dah cocok berapa kali kan. Kalau based on shadow, QM shadow ni high low, high high, low low. Dia pun dah kuat jugalah, consider kuat jugalah shadow QM ni. Sebab kalau kita draw down, kita pergi H1, M30 adalah inner base ni, inner fake out ni dalam tengah-tengah ni. Ada inner fake out. Ada inner fake out ni dalam, kalau tengok lagi kecil lagi. Adalah dua resistance lah. Dua resistance sama dia macam MPL lah. Nampak dia ada lebih kurang sama baris. Dua resistance. Okay, so kalau kita based on ni sajalah. Tapi kalau ikut nak tengok dia kuat tak kuat, sebab dia dah cocok berapa kali dah. 1, 2, 3 dah cocok 3 kali already. So rasanya tu takut jugalah nak masuk. Tapi kalau masuk juga, nak try scalping masuk juga pun boleh lah. Stop loss dalam 15 pip macam tu, dia pun dah pergi 100 lebih pip lah, which is very good lah. So boleh jugalah, boleh jalan juga. Tak semestinya kalau nampak resistance dia akan, sebab kalau tak silap dia dalam-dalam ni dia pun dah kalau kita nak betul-betul analisis, mungkin dia dah buat fake out kan. Okay, so jom kita tengok dia dah buat fake out ke tak. Mana tadi, aduh dapat damah. Okay, dalam ni. Okay, dalam ni tadi kita, okay, umpama dia dah buat fake out lah, I think. Okay, ni ada support, dia dah buat SR flip, lepas tu dia cocok atas. Sebab dia actually ni dah buat diamond lah, dia buat high low, high high, low low. So dia dah buat macam trap lah. Ramai orang akan sell kat sini lah sebab dia QM kan. I think kalau tengok ni dia tak clear sangat. So ni dah buat fake out lah sini. Dia dah buat QM level. So kalau dia buat QM level lagi ada dua resistance lagi. Oh, ini memang buat orang akan sell lah. Kalau saya nampak pun mungkin saya akan sell kat sini lah. Kena jugalah kalau sell kat sini kan. Ni pun consider kuat juga sebab dia ada 3 resistance, lepas tu dia cocok, dia buat fake out. So cuma kalau sell sini tak berapa confident sebab dia tak ada fake out lah. Dekat dalam area ni dia tak ada fake out, dia tak ada buat. Tapi ini macam buat safrit tapi tak sampai lah. So ini pun dia turun sikit saja. So this is diamond lah, dia dah buat diamond. So orang yang sell sini terus kena lipat, baru dia terjun 100 lebih pip lah untuk continue atas lah. Cuma dekat sini je kita nak tahulah mana nak masuk kan. Sebab lain kali kalau kita jumpa lagi keadaan-keadaan macam ni,
tak tahulah, takut nanti sampai sini dia buat fake out lagi kan. Sebab nampak kali ni, okay, dia memang buat fake out, consider as fake out lah sebab dia dah break resistance ni. Okay, resistance kalau macam orang yang sell, sampai resistance dia sell, dia letak stop loss atas-atas ni pun dah kena lah. Sebab ni resistance dia break sikit saja dia turun. So, cuba nak tahulah mana entry kan belakang ni. Kalau tadi based on yang inner MPL tengah-tengah ni, ada lebih kurang sama baris lah, dua resistance sama baris. Kalau kita letak ni pun ada BE, ada consider as BE lah, tak tahulah, tapi nak try tengok juga mana lain kali mana boleh entry kan. So it's actually sampai atas-atas ni lah. Okay lah, tak adalah pucuk sangat tapi at least dapat lah. So the trick is dia kena lebih dia akan cocok lebih daripada resistance yang previous punya, tapi tak jauh lah. Dia akan cocok lebih untuk terjun lah. So that's the trick lah. Kalau macam you nak entry kat area-area ni, make sure you punya stop loss jangan sampai atas resistance ni je lah. Make sure dia sampai atas ni lah. Kalau nak save lah, sebab dia memang buat fake out, dia memang sampai resistance ni dia cocok atas sikit lagi untuk ambil stop loss orang yang buat yang based on resistance ni dia cocok atas sikit baru dia terjun lah. So this is also a good trade lah. Kalau dapat ni memang cantik lah, 100 lebih pip 2 hari, dalam masa 2 hari lah, 1 hari entry, naik turun, lepas tu besok dia turun, naik balik, naik balik time New York Open dia terus terjun. So good lah. Ni AUD USD ya. Okay, harap dapat belajar sama-sama. Thank you for watching. Bye.